Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada Selamat datang kepada ibu panel dan para presenter yang lain. Salam perkenalan, saya Sumayah binti Muhammad Azrul, mewakili rakan-rakan saya daripada Universiti Islam Antarabangsa Tuanku Syed Sirajuddin. Pada petang ini saya akan membentangkan um, sed Slide berkenaan artikel kami yang bertajuk zakat perniagaan tinjauan prinsip dan pelaksanaannya dalam ekonomi semasa di Malaysia. Yang pertama, latar belakang. Sekejap, ya, ya? Ya, bisa dilanjut. latar belakang kami, yang pertama, zakat perniagaan, zakat al-tijarah merupakan instrumen penting dalam ekonomi Islam yang berfungsi sebagai ibadah dan mekanisme pengagihan semula kekayaan. Background, our background, our study background, business zakat al-tijarah is an important instrument in the Islamic economic system, functioning both as an act of worship and as a mechanism for wealth redistribution. Pelaksanaannya dalam ekonomi semasa Malaysia berasaskan prinsip PIK melalui ijtihad fukoha serta kaedah pengiraan moden seperti kaedah modal kerja dan kaedah modal berkembang. Next is our next is its implementation in Malaysia's contemporary economy is based on PIK principles derived through scholarly ijtihad as well as modern calculation methods such as the working capital method and the growth capital method. Walau bagaimanapun, perbezaan pendekatan dan isu pelarasan pengiraan antara institusi zakat menimbulkan keperluan penilaian semula dari sudut kesesuaian syariah dan keberkesanan sosial ekonomi. However, differences in approaches and issues of adjustment in calculation among zakat institutions have created a need for reassessment in terms of syariah compliance and socio-economic effectiveness Justru, kajian ini meninjau prinsip fikah kaedah pelaksanaan dan peranan zakat perniagaan dalam menyokong keadilan serta kestabilan sosioekonomi di malaysia therefore this studies reviews fikah principles implementations methods and the role of business zakat in supporting justice and socio-economic sustainability in malaysia Seterusnya, pernyataan masalah. Yang pertama, wujud ketidakseragaman kaedah dan fatwa zakat perniagaan antara negeri. There is a lack of uniformity in business zakat matters and fatwas among Malaysia states. Kekeluaran kekeliruan pembayar zakat terhadap pengiraan aset, liability, nisab dan haus. Wujudnya, there is differences in interpretation, There is zakat patience experience confusions regarding the calculation of assets, liabilities, resort and how. Seterusnya, perbezaan tafsiran menyebabkan ketidakpatuhan atau salah pelaksanaan zakat. The differences in interpretation have led to non-compliance or incorrect implementation of zakat. Oleh itu, keperluan penyelidikan FIG bagi penyelidikan dan penambahbaikan pelaksanaan. Thus, there is a need for FIG-based research to achieve harmonization and improvement, improvement in implementation. Seterusnya, kita berada kepada objektif kajian. Objektif kajian yang pertama adalah menganalisis dan mengenal pasti landasan FIG zakat perniagaan objective of the study to analyze and identify the fake foundations of business zakat. Next, seterusnya, mengkaji kesesuaian kaedah zakat perniagaan semasa dengan piawaian syariah di Malaysia to examine the suitability of current business zakat methods in Malaysia with syariah standards. Yang terakhir, menilai kesan sosioekonomi pelaksanaan zakat perniagaan di Malaysia. To evaluate the socio-economic impact of business zakat implementation in Malaysia Kita balik kepada soalan kajian Soalan kajian yang pertama Bagaimanakah prinsip FIG membentuk pelaksanaan, pelaksanaan zakat perniagaan di Malaysia? How do FIG principles shape the implementation of business zakat in Malaysia? Seterusnya, bagaimanakah perbezaan fatwa dan kaedah pengiraan zakat antara negeri Mempengaruhi kepatuhan dan pelaksanaan zakat? How do differences in fatwas and zakat calculation methods among states affect compliance and implementation? Uh, persoalan yang ketiga, sejauh manakah kaedah pengiraan modern zakat perniagaan selaras dengan piawaian syariah? To what extent are modern business zakat calculation methods aligned with syariah standards? Yang terakhir, apakah kesan ekonomi pelaksanaan zakat perniagaan terhadap keadilan dan kestabilan dan ekonomi masyarakat. What is the socio-economic impact of business zakat implementation on justice and economic stability within society? Seterusnya, tinjauan literatur. Tinjauan literatur yang pertama, Fikmu muamalat uh, menjadi asas hukuman dan pematuhan syariah. Fikmu muamalat serves as the legal and ethical foundation for the implementation of Nizam Zakat to ensure justice and syariah compliance. Seterusnya, prinsip al-nama, kesuburan harta, menetapkan bahawa harta perniagaan yang menjam nama, growth of wealth, establishes the business assets generating profit are subject to zakat seterusnya, perubahan bentuk kekayaan dan aktiviti ekonomi moden menuntut ijtihad fik dalam penentuan zakat perniagaan. Changes in wealth forms and modern economic activities necessitate fiqh based ijtihad in determining business zakat. Seterusnya, Pemikiran fik zakat kontemporari khususnya Dr. Yusuf Al-Qaradawi menekankan peluasan skop harta wajib zakat berasaskan dalil umum. Contemporary zakat jurisprudence, particularly the views of Dr. Yusuf Al-Qaradawi, emphasizes the expansion of zakatable assets based on general evidences. Yang terakhir, pelaksanaan zakat perniagaan di Malaysia memerlukan pengurusan profesional dan pendekatan fiq yang kontekstual. The implementation of business zakat in Malaysia requires professional management and a contextual fiq approach. Next is our methodology. Uh, seterusnya adalah metodologi kami dalam penaian artikel ini. Yang pertama, kajian kuali kualitatif berasaskan analisis dokumen dan kajian perpustakaan. Seterusnya uh, mengumpul maklumat melalui teks fig, fatwa MKI dan negeri. Yang ini uh, we collect the information from fig text and fatwas, also Majlis Majlis Agama Islam Malaysia and states dan dan gedit. Metodologi yang ketiga, kajian terhadap panduan rasmi LZS, stand for Lembaga Zakat Selangor, MAWIP, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan dan JAKIM, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Next, meneliti uh, seterusnya meneliti prinsip, kaedah dan formula penyediaan zakat perniagaan. Yang terakhir, menilai keseragaman dan perbezaan pelaksanaan zakat di Malaysia. Ya. Uh, kita lanjutkan. Dapatan kajian. Dapatan kajian yang pertama, kami mendapati bahawa amalan zakat perniagaan di Malaysia umumnya selaras dengan prinsip fik mazhab asyafi'i serta disesuaikan dengan struktur perniagaan moden. Business zakat practices in Malaysia generally align with the fik principles of the Shafi'i school and are adapted to modern business structures. Yang kedua, Pengiraan zakat perniagaan menggunakan kaedah model berkembang dan modal kerja namun ketidakseragaman antara negeri menimbulkan kekeliruan. Secondly, business zakat calculations employ both the growth, the growth capital method uh, and the working capital method. However, inconsistencies between states create confusions. Uh, yang ketiga, kesedaran terhadap zakat perniagaan semakin meningkat tetapi tahap pematuhan PKS Ya, iaitu perniagaan kecil dan sederhana masih rendah akibat kekangan kefahaman dan persepsi kerugian. Awareness of business zakat is increasing but compliance among small and medium enterprises SMEs remains low due to limited understanding and perceptions of financial losses. Yang keempat Zakat perniagaan berperanan mengurangkan jurang pendapatan dan menyokong pembangunan ekonomi berteraskan makasid al-syariah. Business zakat plays a role in reducing income inequality and supporting economic development based on the objectives of syariah makasid al-syariah. Yang kelima dan yang terakhir, isu fit kontemporari seperti pelaburan, transaksi digital, e-dagang dan aset kripto menuntut garis panduan yang lebih jelas. Contemporary fake issues such as investments, digital transactions, e-commerce and crypto assets require clearer guidelines. Di sini uh, terdapat formula penyerahan zakat perniagaan secara umumnya. Zakat perniagaan, bisnes zakat uh, bersamaan 2.5% didarabkan dengan aset semasa tolak liabiliti semasa. Uh, bisnes zakat equal to 0.5% times... Uh, current assets minus as uh, liability uh, current liability. Asset semasa, um, aset semasa boleh terdiri daripada tunai, bank, stok, penghutang boleh tuntut, pelabu dan pelaburan bercair. Uh, liability semasa pula terdiri daripada hutang pembekal, komitmen jangka pendek uh, ataupun gaji kerja tertunggak. Satu situasi di mana dia, satu syarikat ini mempunyai aset semasa, current asset, tunai dan bank, cash and bank uh, RM30,000, stok tekstil RM70,000, penghutang, penghutang boleh tuntut RM15,000, pelaburan mudah cair RM20,000. Jumlah aset semasa, uh, total of current asset adalah RM135,000. Seterusnya liability semasa. Uh, liability, current liability, hutang pembekal RM40000 manakala gaji tertunggak RM5000. Total of uh, current liability is 40 45000. RM45000. Okey, di sini adalah langkah pengiraan. Yang pertama kita kirakan dulu aset yang layak untuk dizakatkan. RM135000 kita tolakkan minus RM45000. Uh, 45000. persamaan um, RM90000 equal to 90,000 ringgit. Yang kedua, perbandingan dengan nisab jika nilai uh, jika nilai 85 gram emas adalah bersamaan 31,000 ringgit 400 eh, uh, ringgit. Ia ini bersamaan 90,000 ringgit iaitu aset layak zakat tadi uh, lebih besar daripada jumlah nisab iaitu 31,450. Uh, maka harta aset tersebut layak diwajib uh, wajib untuk dizakatkan. Okey maka jumlah zakat 2.5% 2.5% didarabkan dengan 90,000 times 90 90,000 ringgit sama dengan 2,000 2,250 ringgit. Itulah adalah jumlah zakat perniagaan yang wajib untuk dibayar. Seterusnya kita balik kepada perbincangan. Perbincangan yang pertama, harta yang dizakatkan mestilah benar-benar milik kita. Manakala aset yang belum pasti miliknya atau diperuntukkan untuk tujuan lain adalah dikecualikan. Uh, assets subject to zakat must be fully owned while assets, assets with uncertain ownership are designated for other purpose are excluded seterusnya, harta yang boleh berkembang seperti keuntungan perniagaan ataupun pelaburan dikira dalam zakat, manakala aset tetap atau yang tidak menjana apa-apa pendapatan adalah tidak termasuk. Assets capable of growth such as business profits or investments are zakatable whereas fixed assets are non-income generating assets are not included. Nilai harta mestilah seterusnya nilai harta mestilah melebihi nisab iaitu 85 gram emas dan dimiliki sekurang-kurangnya setahun. The value of assets must exceed the nisab equivalent to 45 grams of gold and be owned for at least one year. Seterusnya, pelaksanaan zakat bertujuan menyucikan harta dan jiwa, memastikan keadilan sosial dan membantu golongan yang memerlukan. The implementation of zakat aims to purify wealth and the soul, ensure social justice and assist those in need. Yang ke, yang seterusnya, semua amalan zakat berpandukan prinsip syariah namun perbezaan kuasa, penguatkuasaan antara negeri dan fatwa uh, persekutuan wujud. Maknanya wujudnya perbezaan kuasa, penguatkuasaan antara negeri dan fatwa. All zakat cover differences exist between state enforcement authority and federal fatwas. Yang terakhir, ketidakseragaman kaedah antara negeri menyebabkan kekeliruan terutamanya bagi syarikat yang beroperasi merentas negeri dan boleh mengurangkan keberkesanan kutipan zakat. Non-uniform methods among states cause confusion especially for companies operating across state borders and may reduce the effectiveness, effectiveness of zakat collection. Seterusnya kesimpulan. Kesimpulan daripada uh, uh, hasil kajian kami. Yang pertama adalah zakat perniagaan merupakan elemen penting dalam keuangan Islam yang memainkan peranan sebagai ibadah dan penggerak ekonomi dalam masa yang sama. Business zakat is a vital component of Islamic finance functioning as both an act of worship and an economic driver in the same time. Seterusnya peninjauan yang kedua peninjauan terhadap prinsip-prinsip asas yang menjadi landasan pencariatan zakat perniagaan The study reviews the fundamental fake principles that underpin the obligation of business zakat Yang ketiga, pelaksanaan zakat perniagaan di Malaysia menunjukkan proses institusionalisasi yang mantap The implementation of business zakat is in Malaysia demonstrates a strong process of institutionalization dan seterusnya, kepelbagaian bentuk perniagaan menuntut suatu penyelarasan, penyelarasan secara berterusan dan sistematik. The diversity of business form necessitates continuous and systematic harmonization. Yang terakhir, zakat perniagaan wajib ditunaikan sekaligus berpotensi besar untuk meningkatkan keadilan sosial ekonomi di Malaysia. Business zakat is obligatory and holds great potential, potential to enhance social economic justice in Malaysia. Di sini terdapat beberapa cadangan. Yang pertama, penyeragaman fatwa dan kaedah pengiraan zakat antara negeri di Malaysia bagi mengurangkan kekeliruan dalam kalangan peniaga. The standardization of fatwas and zakat calculation methods among Malaysian states to reduce confusion among business owners. Yang pendidikan dan penerusan khususnya kepada perniagaan kecil dan sederhana melalui latihan dan media digital. Continuous education and awareness programs particularly for SMEs &E, through training and digital media. Yang ketiga, memperkasakan sistem digital dan automasi bagi penyediaan pembayaran dan rekod zakat yang lebih efisien dan mudah untuk semua orang. Strengthening digital systems and automation for more efficient Yang keempat menyediakan khidmat nasihat berkaitan zakat dan sokongan akauntan bagi peniaga dan syarikat yang kompleks providing zakat advisory services and accounting support for business owners and complex companies dan yang kelima meningkatkan ketelusan laporan agihan penguatkuasaan berserta insentif serta mengemaskini fatwa bagi isu ekonomi semasa enhancing trans transparency in distribution reporting enforcement alongside incentives and updating fatwa to address contemporary economic issues. Baiklah, kita sudah sampai yang terakhir, iaitu rujukan. Yang pertama kami merujuk, dalam artikel kami, kami merujuk uh, antaranya adalah Akademi Zakat atau Singkir. Kami, kami membuat rujukan terhadap dokumen terbitan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM ataupun JAUHA, uh, khususnya manual pengurusan pengiraan zakat seterusnya kami juga merujuk pusat pengutipan zakat Mawid yang ini kaedah pengiraan zakat perniagaan khususnya aplikasi praktikal moden modal zakat di Malaysia dan uh, artikel kajian akademik -akademi lepas artikel kajian akademik yang lepas berkaitan zakat perniagaan dan muamalah di Malaysia Maka kami uh, ada juga mencadangkan kajian pada masa hadapan yang boleh dilakukan. Yang pertama, kajian tentang kewajipan zakat bagi perniagaan atas talian yang hanya menggunakan sistem komisen ataupun platform tanpa menyimpan barang fizikal. Misalnya affiliates yang mana zaman sekarang ini ramai yang lakukan uh, perkara ini baik di Malaysia, di Indonesia ataupun di mana-mana sahaja. Future our future research research first studies on the obligation of zakat for online businesses that operate solely through system, commissions or platform without holding physical goods. Dan yang terakhir, kajian berkaitan melaksanakan kajian berkaitan pelaksanaan zakat terhadap perniagaan yang menjana keuntungan melalui mesin, sistem automatik atau AI dengan tenaga kerja yang sangat minimum. Research on zakat implementation for business generating profits through machines, automatic system or AI with minimal human labour. Mulai itu saja daripada saya. Terima kasih jazakumullahu khairan kathira.